Orang kata saya nampak macam hipster je bila saya pakai beg ni masa buat kerja kayu. Tapi, ini sebenarnya vacuum portable yang saya pakai setiap kali saya buat kerja kayu. Tengok tu. Okay, dia sedut je habuk tu kan. Letak jap dan habuk yang disedut tu akan masuk dalam beg ni. Sekejap, ni. Kecil je beg dia. Tak adalah banyak sangat dia boleh sumbat habuk tu. Beg habuk yang saya guna ni adalah yang reusable punya, di mana saya boleh buang saja habuk dalam ni. Saya buka. Yep, jangan bagi tumpah. Ni, tuang dalam saya punya plastik sampah tadi kan, plastik habuk saya tu. Lepas tu letak balik. Satu lagi dia ada jenis yang disposable punya. Dia sama lebih kurang bentuk macam ni, tapi bila kita buka je dia kertas lah. Kertas sebab kita nak buang kan. Kita kertas, kita tutup, terus buang. Yang saya guna ni jenis reusable, senang. Saya buang dalam plastik sampah saya, letak balik. Tak adalah nak beli dia punya pack tu banyak-banyak. Bawah ni ada HEPA filter untuk tapis habuk yang lebih halus. Kalau tak, habuk-habuk yang halus tu boleh masuk dalam kita punya enjin bawah ni, motor ni. Boleh rosak kalau masuk habuk. Saya pasang balik. Ni jarang kena tukar, bukan selalu. Kita selalu buang habuk dia je dalam beg ni. Okay. Kenapa saya pakai vacuum jenis bag macam ni, yang portable? Kenapa saya tak pakai vacuum yang besar macam shop vac biasa orang buat tu? Letak dekat satu vacuum besar belakang tu, lepas tu buat wiring, bukan wiring, tarik dia punya hose, tarik, keluar dekat table, keluar dekat meja kerja ni satu, keluar dekat tempat sana satu, sini satu kan. Saya tak buat macam tu. First adalah kerana dia punya size. Size dia besar. Saya punya bengkel ni tak adalah besar sangat. Ruang untuk kerja saya ni dalam 8x10 kaki saja. 8x10, 8x11 macam tu lah untuk kerja ni. Tak termasuk saya punya bangsal kecil tu. Itu tak termasuk. Yang bekerja ni saja dalam 8x11, 8x10 kaki. Jadi tak besar sangat. Benda tu akan ambil ruang yang banyak. Saya tak nak. Lepas tu pula, bila kita pakai vacuum yang besar tu, yang tarik hose panjang tu kan, kita kena pertimbangkan banyak isu lain. Selain daripada ruang, dia perlukan power yang tinggi sebab nak sedut udara daripada jauh masuk dalam hose tu, tarik sampai ke tempat dia tu. Itu memang kena high power. Saya nak optimum saya punya penggunaan tenaga sebab saya gunakan sistem solar. Kalau tinggi sangat power, takut saya punya sistem solar tu tak dapat nak tampung. Itu sebab kedua. Sebab ketiga adalah saya malas nak fikir tentang isu elektrostatik. Bila tarik hose panjang-panjang, habuk kayu digesek-gesek dalam kita punya hose tu kan, akan wujudkan elektrostatik. Kalau orang yang buat kerja kayu, yang bengkel dia memang ada vacuum untuk shop dia tu, memang dia akan tahu ada isu elektrostatik. Saya nak kurangkan, dia ada cara untuk atasi dia, tapi saya malas nak fikir pasal benda tu. Sebab tu saya prefer yang portable. Portable macam ni, ini daripada Makita. Dia cordless, pakai 2 biji bateri 18V. Kalau ni tengah full charge. Yang ini bateri saya pakai dalam 3Ah punya 2 ketul. Bolehlah tahan dalam 1 hari punya kerja. Kalau busy, banyak guna dalam setengah hari. Nak lama lagi saya kena pakai yang 6Ah punya. Nak guna dia simple dia. Ini dia punya hose dan satu lagi dia punya bukan remote, dia punya controller. Saya boleh tekan untuk laju, lepas tu tekan sekali lagi dia akan slow. Dan tekan kosong tu dia akan turn off. Lepas tu dia bagi lampu LED depan ni kecil. Saya tak guna sangat. Maybe kalau orang kerja kontraktor kat tempat gelap boleh guna. Bila saya buat kerja sambil pakai backpack vacuum ni, dia punya tendensi untuk sentiasa mengemaskan tempat kerja tu lebih tinggi. Sebab saya punya bengkel ni, saya ni kan, sebelah ni saya punya rumput pasu saya, rumput kapet saya. Lepas itu saya punya batu-batu. Saya tak nak kalau saya buat kerja sini, habuk-habuk tu akan merayau sana pergi, merayau sini. Akan buatkan saya punya rumput kapet ni semua kotor. Kalau korang tengok saya punya rumput pasu ni, bersih je. Walaupun dia kat sempadan dia, tepi je saya punya bengkel. Saya zoom in sekejap. Tengok tu. Tak ada pun habuk-habuk kayu tebal-tebal kat sini. Trik dia, disiplin dalam pengurusan habuk. Bukan setakat saya punya rumput pasu je bersih. Rumah saya pun, sebab rumah saya kan sebelah tu je kan. Kalau saya buat kerja sini, saya tak manage saya punya habuk tu on the spot, kemungkinan besar habuk-habuk halus tu akan terbang masuk kat rumah saya. Dengan anak-anak saya, wife saya dengan ada asmanya, dah satu hal. Rumah berabuk satu hal. Lepas tu pula nanti wife saya sakit tekak, asma, batuk-batuk, anak saya pun lagi. Jadi sebab tu saya pakai bag vacuum macam ni. Senang saya kemaskan kerja saya. Bila saya buat sepah, on the spot saya kemas habuk. Sebab habuk ni, trik dia untuk atasi habuk dekat tempat kerja bertukang kayu kita. Dekat mana habuk tu keluar,
cuba sedut dekat situ juga. Cuba settlekan habuk dekat source dia. Kalau kita tunggu habuk tu dah bersepah baru nak kemas, maksudnya habuk tu bukan kat situ je. Dia dah pergi jauh banyak tempat dah. Contoh, kalau ada habuk dekat lantai, saya terus ambil attachment vacuum ni, terus saya turn on dan saya vacuum terus. Terus buat, jangan delay-delay. Dah kemas tu. Setiap kali saya nak potong kayu pun sama. Sekejap, saya letak clamp dulu, cocok dekat dog hole tu. Okay, saya clamp kejap. Biar rapat kayu ni. Okay, tekan. Okay, rapat. Sini saya ada circular saw, kita compare. Bila saya tak pasang saya punya vacuum ni pada dekat bahagian vacuum hose lubang kat sini, saya tak tahu apa nama ni. Kita akan comparekan antara kita pasang dengan tak pasang. Saya mulakan dengan tak pasang dulu. Saya akan buat 2 kali potongan. Zeng, tak pasang. Lepas tu saya pasang pula hose saya punya vacuum ni. Kita buat 2 kali potongan balik. Kita comparekan dia punya berapa banyak habuk yang dia boleh tapis kalau kita vacuum on the spot pada tempat yang kita nak vacuum tu. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bateri? Okey, pasang bateri. Okey. Tengok. Ini hanya 2 kali potongan kecil. Kecil ini kayu ni, bukan kayu panjang pun. Hanya 2 kali. Baju saya dah macam ni. Bawah tu ada sepah-sepah sikit. Tengok. Habuk kan? Ni kat kaki-kaki meja ni. Kalau saya zoom out kejap. Zoom out. Tengok. Kat atas meja pun ada habuk juga. Sebelum eksperimen kedua, saya vacuum dulu lantai ni bagi bersih guna attachment dia. Atas meja pun saya bersihkan juga. Dan kita buat yang kedua punya. Okey. Itu sekejap. Kayu ni. Itu kalau tanpa vacuum. Ni sepihan kayu tak tepi. Nampak? Sepihan kayu pun bila setiap kali saya nampak bersepah kat bawah ni kan, saya kalau boleh on the spot saya akan kutip. Itu saya akan buat kerja saya memang macam tu lah. Sebab saya tak nak anak saya kalau terjalan sini ke apa bila saya tak ada, walaupun tool saya dah simpan, kadang-kadang dia jalan kat sini kaki ayam, takut terpijak kayu, ada kena selumbar ke apa. Tu saya risau tu. Sebab tu saya kena sentiasa kemaskan saya punya bengkel. Satu, bengkel saya akan nampak sentiasa nampak cantik. Kedua, dia akan selamat untuk anak-anak saya kalau dia lalu kat sini. Okey. Cocok vacuum. Saya potong. First, tengok baju saya tak kotor. Okay, ni ada kesan-kesan tadi sikit lah. Tapi yang baru ni tak kotor. Dan saya punya lantai bersih je. Kalau tak tadi sini banyak habuk. Sekarang saya tak nampak dah. Untuk mata kasar lah saya tak nampak. Kalau tak tadi sampai hujung sana ada habuk. Atas meja pun ada habuk. Yang ini kurang, ada habuk tapi kurang sangat kat meja saya habuk. Sebab itulah anak saya confident kalau dia datang sini bila saya buat kerja. Tapi itulah bukan kerja memotong. Bila anak saya kerja motong ni, memang anak saya akan pergi jauh. Saya akan suruh letak jauh. Dan bateri ni memang setiap kali potongan tu saya akan cabut lah. Safety kan. Tapi itulah, bila time saya buat benda-benda lain, saya tak kisah sangat anak saya di sini. Sebab habuk tu kurang. Kalau potong 2 kali macam ni pun habuk sikit sangat. Itu pun still, kalau saya nampak je habuk, ataupun macam dah banyak sikit dalam 10 potongan macam tu, saya akan terus buka, letak attachment vacuum ni. Terus itu style saya bekerja. Bila environment ni selamat dan bersih untuk anak saya datang, senang sikit saya nak ajar dia bab skill-skill bertukang ni bila dia dah besar. Sebab dia dah biasa dengan suasana bertukang tu. Dah besar sikit, senang dia nak cuba menceburkan diri dalam skill-skill benda macam ni. Mereka buang kayu dalam ni. Buang kayu dalam ni. Good. Sebelum saya sambung, video ni disponsor oleh Makan Valley. Ini adalah produk MRE, meal ready to eat, yang antara yang tersedap kat Malaysia yang saya pernah rasa lah. Yang paling saya suka dia punya daging dendeng perantau. Kalau nak beli ataupun dapatkan maklumat dia, pergi ke makanvalley.com. Alright, kita sambung. Okay, sekarang
Adakah vacuum penting untuk orang buat kerja kayu? Untuk macam kes saya ni buat kerja kayu lah. Jawapan saya, yes, penting. Tapi kalau jenis yang backpack punya vacuum ni, adakah sesuai untuk semua? Tidak. Bukan semua orang patut beli vacuum backpack macam ni. First, sebab harga dia. Harga dia bukan murah. Dalam 2,000 lebih kot sebab dia pakai bateri. Dah lah, dia agak costly pakai bateri. Lepas tu dia tak kuat sangat. Sebab itulah, bila pakai bateri kecil macam ni, dia takkan boleh setanding dengan vacuum yang besar. Sampai 2,500 watt punya vacuum kan, tak lawan. 2,000 watt, 2,500 watt memang tak lawan punya vacuum besar tu. Vacuum besar macam tu boleh, kalau kayu-kayu, sepihan kayu-kayu besar-besar tu pun dia boleh sedut. Yang ini tak. Kalau kayu-kayu sepihan kecil-kecil macam ni boleh lagi lah. Tapi kalau kayu tu dah tebal sikit, besar-besar macam ni, dia tak boleh sedut sebab dia tak kuat sangat. Habuk tak ada masalah. Itu memang sangat sesuai lah. Kalau projek kayu dia terlalu besar pun bagi saya tak sesuai juga sebab dia punya storage untuk habuk ni kecil je. Kecil ni je. Yang kalau yang besar lagi ada. Contohnya macam Milwaukee punya. Ini Makita punya. Kalau brand macam Milwaukee, dia punya vacuum backpack dia tu besar. Besar sikit lah. Memang dia macam ada silinder. Belakang tu besar. Tapi dia akan berat sikit. Tapi dalam masa sama dia boleh sedut lebih banyak. Itu kelebihan dia. Tapi still bagi saya tak akan kuat sangat. Memang kalau yang untuk shop ataupun bengkel yang besar, dia nak buat kerja-kerja menipiskan kayu ni, itu memang akan hasilkan habuk yang sangat banyak. Silap sekali round keping papan tu je, dah penuh dah kita punya apa bag macam ni. Benda tu dah lah kena beberapa kali round kita nak nipiskan kayu tu. Memang tak boleh. Itu kena pakai proper vacuum yang besar. Tapi kalau orang tu kerja macam saya, projek tak terlalu besar, senang saya nak vacuum sana sini, ini okey. Tapi tu lah, dengan kos lah. Dengan kos. Kalau tak, kita boleh beli yang tak lah, kalau portable pakai bateri ni memang mahal. Kalau pakai corded, harga dia akan terus murah. Dia akan terus drop. Bukanlah murah, dia akan drop banyak. Kalau macam ni harga 2,000 lebih, pakai yang corded punya, kita boleh jimat 400 dah boleh dapat dah. Yang kecil tu 600 boleh, ada 1,000 lebih. Tu dah makin lama makin tinggi harga makin kuat lah. Tapi dengan kekuatan ni, harga murah je kita boleh dapat. Disebabkan dia cordless, dia pakai bateri, tu harga dia sedikit mahal. Satu lagi, orang yang sesuai guna vacuum backpack macam ni, maybe kontraktor ataupun orang yang kerja baiki rumah orang, repair, pasang aircon ke. Tak tahu, aircon ada habuk juga. Akan membantu kalau dia ada benda ni. Tapi aircon tu kita nak tebuk batu kan. Jadi benda ni tak boleh nak sedut batu. So kena sapu juga. Depend. Itu depend. Tapi kalau orang yang lebih kepada bertukar repair buat pintu, kerja-kerja kayu dekat kita punya rumah klien kan. Itu bagi saya memang agak cun benda-benda macam ni. Sebab bila kita sedut habuk tu semasa kita buat kerja yang mostly berkaitan dengan kayu lah, dia punya habuk tu memang akan banyak kurang. Okey, itu je lah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.